Yeah, thank you, Davina, for that question. Berdasarkan kepada laporan yang kita ada, semalam 23 Mac, 19,420 pekerja kesihatan adalah absent daripada kerja. Dari iaitu 94.5% confirm cases dan 5.5% adalah close contact. Ini merupakan 6.8% kadar absenteeism untuk seluruh MOH punya workforce. Dan sejak 4 hari bulan Mac, kadar absenteeism ini adalah lebih daripada 6%, consistently above 6%. Oleh kerana itu, ramai pengarah hospital telah mohon supaya kita dapat review, kaji semula polisi pengurusan COVID confirmed cases. Jadi perkara ini telah pun dibentangkan dan disetujui pada mesyuarat pada 15 hari bulan, apa yang disebutkan tadi. That's why we had to make that decision. 6% absenteeism rate. And would this compromise patient safety? No, because yang pertama, kita pastikan bahawa close contact ini dapat buat ujian dan mereka tidak bergejala. Dan kita dapati bahawa itu memadai selain daripada PPE yang biasa dipakai di hospital adalah satu pelindungan yang baik, bukan hanya untuk doktor tapi untuk pesakit juga.